Ibn Afiqullah Kubang Krian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan Sri Yang di-Pertua, amal hidup sihat, mari bersenam. Minta Menteri jawab soalan nombor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Tuan Yang di-Pertua, untuk maklumat ahli yang berhormat, projek pembinaan pusat percetakan Al-Quran yang diumumkan semasa pembentangan bajet 2015 atas inisiatif kerajaan bersama Yayasan Restu, ia telah dinamakan sebagai Komplek Nashrul Quran. Pembangunan komplek ini dikawalselia oleh Lajnah Pemegang Amanah Kehormat yang dianggotai oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Kementerian Kewangan, Perbadanan Putrajaya dan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib serta Yayasan Restu sebagai sekretariatnya. Tapak projek ini adalah di atas tanah seluas 5.514 ekar di Presiden 14 Putrajaya yang disediakan oleh Perbadanan Putrajaya dan telah mula dibina pada 15 April 2016, di mana pembangunan Komplek Nashrul Quran ini dibahagikan kepada dua fasa, iaitu pertama, bagi fasa satu, kilang percetakan telah siap sepenuhnya dan dirasmikan operasinya pada 13 Jun 2017 bersamaan 18 Ramadan 1438 Hijrah oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Kilang ini mempunyai 14 buah mesin dan kini telah memulakan kerja-kerja percetakan. Sebanyak 275,000 naskah tempahan telah diterima untuk cetakan Al-Quran dan lain-lain cetakan berkaitan. Bagi yang kedua, bagi fasa dua pula ialah pejabat galeri dan dewan utama, pembinaannya telah mencapai 78.4% disiapkan. Berdasarkan kepada kemajuan kerja semasa, dijangkakan pembinaannya akan siap sepenuhnya untuk beroperasi pada 31 Disember 2017, yakni pada tahun ini. Terima kasih. Abang Kerian. Terima kasih Tan Sri, terima kasih Menteri yang telah menjawab. Saya mengucapkan terima kasih di atas usaha yang telah diberikan, yang telah dibuat, dan mengharapkan agar ia juga sebahagian daripada usaha untuk memartabatkan Al-Quran dalam negara kita, untuk mendekatkan lagi rakyat dengan kitab suci Al-Quran dan juga yang boleh menjadi pemandu kehidupan yang lebih baik. Cuma saya ingin bertanyakan tentang pusat percetakan ini, apakah ciri-ciri keistimewaan yang ada dalam mushaf Al-Quran cetakan yang dibuat ini, dan bagaimanakah cara pengedarannya, adakah ianya perlu dibeli dan ataupun diberikan percuma, dan adakah juga termasuk di dalam percetakan ini cetakan untuk Al-Quran Braille untuk mereka yang OKU buta. Terima kasih. Tan Sri Yang di-Pertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Kubang Krian dalam keprihatinan dalam bercakap soal pusat percetakan Al-Quran. Mungkin dapat saya perjelaskan Yang Berhormat Kubang Krian dan ahli-ahli Yang Berhormat sekalian dalam Dewan Yang Mulia ini, bahawa pusat percetakan ini adalah merupakan pusat percetakan kedua terbesar di dunia selepas daripada Kerajaan Arab Saudi. Dalam pengertian maksud terbesar ini bukan hanya sekadar building, bangunan semata-mata, tetapi juga termasuk beberapa ciri keistimewaan yang lain yang terdapat pada pusat percetakan ini, termasuk di antaranya ialah kita mampu mengeluarkan buat masa sekarang dengan kapasiti mesin yang sedia ada ialah 1 juta naskah untuk 1 tahun percetakan untuk diedarkan. Dan kalau tadi ditanyakan soal percuma ataupun tidak, jawapannya ialah percuma, di mana hari ini sudah tampil beberapa pihak dan golongan termasuk JLC dan juga atas nama CSR dan juga individu yang mendermakan keuangan untuk membelikan kertas percetakan dan kemudian akan diberikan balik percetakan tersebut di dalam secara percuma. Dan selain daripada percetakan ini, kesemuanya juga ialah Mushaf Malaysia
Maknanya ini merupakan satu percetakan yang mengambil kira bahawa Al-Quran ini mengikut versi yang datangnya daripada Malaysia, mengambil kira yang telah pun dicetak oleh Yayasan Restu. Termasuk juga di antaranya ialah di dalam terjemahan pelbagai bahasa nanti. Dalam bahasa Malaysia telah pun berjalan. Dan begitu juga dalam bahasa Inggeris telah pun kita finalkan ada satu terjemahan Inggeris yang selain daripada Yusuf Ali ada lagi pada terjemahan-terjemahan Inggeris yang lain yang akan diketengahkan, dan kita sedang memikirkan untuk supaya dalam masa yang sama ini ke arah untuk diterjemahkan dalam pelbagai bahasa-bahasa yang lain. Dan mengambil kira juga ialah bukan hanya di Malaysia tetapi mengantarabangsakan Pusat Nasional Al-Quran ini dengan pencetakan untuk dihantar ke negara-negara yang berkaitan, termasuk di seperti mana Rohingya, Kemboja dan sebagainya, yang setiap tahun kita dapat permohonan daripada mereka untuk dihantar bantuan kepada naskah Al-Quran ini. Dan kita akan gunakan juga termasuk terjemahan dalam bahasa mereka. Terima kasih Yang Amat.